Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat pagi semua murid-murid. Pagi ini bersua kita kembali hari ini masih bersama saya bersama Cikgu Mida okay. Dan hari ini kita ditemani juga oleh Cikgu Popo dan Cikgu Sal. Okey, selamat datang kami ucapkan kepada semua murid yang bersama kita pagi ini. Sekarang kalau kita lihat dah ada 57 orang murid. Tahniah kepada anda. Okey, saya minta bantuan anda, tolong share, panggil lagi rakan-rakan yang lain. Kita nak belajar pagi ni. Okey, terima kasih kepada ibu bapa anda, kepada guru yang yang mengiklankan, yang mencadangkan anda join kelas pagi ini. Okey, seperti biasa, tagline kita bermula percuma selama-lamanya. Percuma. Okey, sebelum kita mulakan kelas kita pada pagi ini, marilah kita bersama-sama membaca Al-Fatihah. Okey. So untuk hari ini kita ada presenter kita, Cikgu Midah lagi sekali akan membawakan tajuk jirin pagi ni. Cikgu Midah, ada apa-apa pesanan awal ke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Harap semua dah bersarapan pagi. Okey. Jangan lupa sediakan buku catatan dan juga alat tulis anda untuk mencatat nota-nota penting untuk hari ini. Dan seperti biasa di penghujung nanti kita akan adakan quizzes. Hari ini kita tengok siapakah yang berjaya menjadi juara untuk hari ini. Semalam sotes kan, sotes? Tanya sotes hari ini, adakah sotes lagi masih kekal menjadi juara ataupun kali ni Cikgu Popo original akan masuk. Semalam siapakah yang menggunakan nama semalam Siti tu? Ya, kita mencari siapakah skamernya. Skamer semalam ya. Okay, hari ni kita bawakan ni Cikgu Popo yang sebenar hari ni macam kita. Adakah skamer boleh masuk lagi hari ni? Okay, jangan ke mana-mana, tunggu single ke pembujuh kelas ni. Okey. Bersama kita yang akan menjaga kelas kita hari ni. Yang akan mencari mana skamernya semalam. Okey, Cikgu Popo. Okey, hai. Assalamualaikum semua. Rasanya semua dah kenal cikgu. Cikgu adalah Cikgu Safura atau lebih dikenal sebagai Cikgu Popo. So harap kamu semua dapat fokus pada kelas yang ada hari ini tentang tajuk jirim. Dan juga orang kata apa, tolong jangan orang kata apa, nak apa tu, jangan tu lah tu. Bila gunakan identiti sendiri. Message. Dan jangan bila cikgu ada bagi tahu kod, tolonglah, tolong sangat-sangat ni jangan type kod tu. Kalau tak nak kena penaliti, tolong jangan type kod di ruangan chat. Cukuplah sekadar kamu catat di kamu punya dekat luar tu lah, kamu catat sendiri. Okey? Cikgu Popo. Ya, cikgu. Si Syed ni tanya, Syed Akhil tanya, Cikgu Popo dia betul-betul kucing ke? Dia kucing bercakap ni. Okey, tolong fokus ya. Jangan spam chat, jangan sembang. Kalau ada soalan boleh tanya di ruangan chat. Okey, terima kasih. Okey, dan seterusnya bersama kita Cikgu Sal. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua pelajar. Cikgu harap hari ini kamu akan lebih bersemangat nak belajari topik jirim. Ingat, tengok macam cikgu ni ada buku nota dengan pen sekali. Cikgu harap kamu pun ada juga macam tu. Okey, selamat belajar.
Okey, murid-murid. Ah, cikgu-cikgu pun semua pegang pen pagi ni kan? Ah, jadi kami mengharapkan murid pun bersedia dengan pen, dengan nota masing-masing. Sekiranya anda telah belajar, anggap ia sebagai ulang kaji dan pengukuhan. Sekiranya belum, ini adalah istimewa untuk anda. Okey, anda akan belajar lebih awal daripada rakan-rakan anda yang lain. Jadi gunakan kesempatan yang diberikan ini. Okey, sebelum kita mulakan kelas, seperti biasa ada beberapa peringatan. Okey, sila fokus beri tumpuan ketiga kelas dijalankan. Okey, di ruangan chat tolong gunakan ayat-ayat yang sopan. Ingat, ayat-ayat inilah yang menggambarkan diri anda, sama juga dengan profil anda. Okey, sekiranya ada ruang naik ke konti, pastikan kamera dengan mic diaktifkan. Okey, link sijil. Yang ditunggu-tunggu, link sijil, dan kita akan berikan juga link untuk anda. Claim kredit akan diberikan di akhir siaran. Okey, jadi pastikan anda bersedia dan of course lah, sila bersedia di sepanjang rancangan kerana kod akan diberikan bila-bila masa sahaja dan pastinya tiada ulangan. Okay, so make sure anda semua ready. Okay, tanpa melengahkan masa, kita akan memulakan kelas kita pagi ini. Saya jemput penceramah kita akan berkongsi pagi ini, Cikgu Hamidah, dengan tajuknya Jirim. Jadi persilakan. Okay, terima kasih Cikgu Hidayah. Hari ini kita akan belajar tentang A, B, C. Eh, silap pula. Bukan A, B, C. Kita akan belajar tentang jirim. Ya, yeah? Jirim. Okay, Cikgu Popo boleh naikkan slide? Dah naik ke? Okay, patutlah dia sebut ABC. Dah nampak ABC dekat sini. Ha, nasib pun ais batu campur kan? Tak, air bandung campur. Oh, air bandung campur. Okay, so hari ni kita akan belajar tentang jirim ya. Agak-agaknya kan, bulu ayam pink yang cikgu pegang tu dia dalam bentuk jirim apa ya? Tahu tak jirim tu apa? Adakah yang tahu? Kita tengok apa jawapan murid di ruangan chat. Taipkan di ruangan chat. Apakah bentuk jirim? Nampak tak bulu ayam pink yang cikgu tengah pegang tu? Penat tau cikgu posing kat situ. Apa agaknya bentuk jirim tu? Senang cari bulu ayam pink. Biasa kita lihat warna bulu ayam kan? Afkar ada kata pepejal. Okay, pepejal. Raisha pepejal. Ada jawab tak tahu. Okay, nampaknya. Ada yang jawab guess. Ada jawab apa? Guess. Guess. Okey, dalam bentuk gas. Okey, sebab jirim ni, okey, apa yang kita nak belajar pada hari ini ialah kita akan belajar tentang unit 8, tajuk jirim 8.1.1 menyatakan bahawa jirim ni wujud dalam keadaan pepejal, cecair dan juga gas. Okey, 8.1.2 mengelas bahan atau objek berdasarkan pada keadaan jirim. 8.1.4 mengiklap bahawa air boleh wujud dalam tiga keadaan jirim dengan menjalankan aktiviti. Jadi, apa itu jirim? Okay, so jirim ialah bahan yang mempunyai sistem dan memenuhi ruang. Okay, semua hidupan dan bukan hidupan terdiri daripada jirim. Macam bulu ayam pink yang cikgu pegang tadi. Yeah, so dia kategorikan sebagai apa? Pepejal. Okay, tanya kepada pelajar yang telah berjaya memberi jawapan yang betul. Okey, tandanya pengetahuan sedia ada anda telah pun ada. Cuma hari ini cikgu nak tambah lagi konsep pengetahuan anda tu supaya dia menjadi lebih kata komplit dan dia akan menjadi ingatan jangka panjang buat anda semua. Okey. So apakah keadaan jirim yang wujud di persekitaran kita? So ada tiga, ya. Yeah? Ada tiga keadaan jirim yang wujud di persekitaran kita, iaitu pepejal, cecair dan juga gas. Okey, jika anda perhatikan dalam gambar ini, okey, pepejal dia ini yang kita namakan sebagai susunan molekul-molekul zarah dalam pepejal. Kalau kita perasan ya, sebenarnya topik jirim tahun 5 ni dia sama dengan topik di sekolah sekolah menengah tau. Cikgu tak perasan ada tingkatan 1 ataupun tingkatan 2 rasanya belajar jirim ni. Sama tajuk. Okey. So ini adalah susunan zarah dia. Susunan zarah pepejal, dia sangat rapat di antara satu sama lain. Ini adalah susunan zarah-zarah cecair. Dia agak berjauhan tapi masih lagi bersentuhan. Ini adalah susunan zarah untuk gas. Dia jauh dan bergerak secara rawak.
masih ada ruang yang lebih besar. Okay, nanti kita akan lihat apakah Yang bulat-bulat tu kira atom kan? Atom kan? Kira jangan confuse pula kan, ini bukannya bulat-bulat tek kambing ya. Ini adalah seolah-olah macam simbol lah, macam digambarkan. Digambarkan di dalam diri. Macam mana? Kita nak gambaran susunan zarah-zarah atom tu macam mana sebenarnya? Okey? Betul. Gambaran dia. Okey. Contoh berbentuk adalah contohnya pasir. Okey? Pasir ialah contoh jirim yang wujud dalam keadaan pepejal. Pasir, bulu ayam. Okey, boleh tak murid-murid berikan contoh lain pepejal? Boleh type kat ruangan chat. Apakah contoh lain pepejal? Ada banyak tau di sekeliling kita. Cikgu nak anda type contoh pepejal yang anda sedang pegang sekarang. Yang ada di sekeliling anda sekarang. Apa contoh? Bagi satu contoh. Yang ada di depan meja. Ada jawab meja. Meja. Ada jawab kawan. Ada jawab kereta mainan, pensel, kayu, daun, okay, batu, daun, buku, pensel. Okay. Mouse. Tertikus. Tertikus. Tikus pun sama juga. Okay. Kucing ke? Cikgu Popo? Okay. Kucing tambah lagi ada ke bukan tikus sekarang ni? Banyak. Air. Okay. Laptop. Gam. Oh, sekarang ada yang tengah pegang gam eh. Okay. Okay. Komputer. Pembaris. Okay. Bagus. Ya. Yeah. Bagus respon daripada pelajar semua dah faham tu adalah pepejal. Okey, seterusnya cikgu nak tas ni yang ada di skrin berdekatan dengan anda yang ada berdekatan dengan anda. Cair pula. Contoh kat sini adalah air laut. Air laut ialah contoh jirim yang wujud dalam keadaan cecair. Apakah contoh cecair yang ada di sekitar anda sekarang? Apakah contoh cecair yang ada di sekitar anda sekarang? Air kosong. Saya akhirnya kata tak ada. Dia tak ada cecair kat sekitar dia. Tu air liur tu. Liur tu dekat. Dia kata di dalam tu, bukan di sekitar. Bijak tu kan? Bijak tu pelajar tu. Gam cair. Gam cecair yang pegang gam tadi tu. Air sungai. Ada rumah kat sebelah sungai ke? Hand sanitizer. Baguslah pelajar ni. Sangat kreatif. Minyak. Ni minyak ni apa minyak yang minyak gamat. Air mangga. Teh ais limau. Wah, ini buat ni pagi-pagi ni. Awai minum ais. Pagi-pagi ni kan. Mulalah memancing perut menjadi lapar dan dahaga. Betul tak? Okay, air coklat. Macam-macam lah. Okay. So, itu adalah contoh cecair. Yeah? Okay, seterusnya gas. Angin ialah contoh jirim yang wujud dalam keadaan kita gas. Tengok apa contoh yang diberikan. Apa contoh gas? Saya dah terbayang satu lah. Sebab dengar cikgu Popo gelap tu saya join terbayang kali tu. Okay, oksigen. Ada Syed Abdul Muhaimin, oksigen. Ramai okay, oksigen. Ini biasa, oksigen biasa. Yang luar biasa tu apa cikgu Popo? Yang luar biasa nak tahu, kentut. kentut juga merupakan gas. Siap, ada bau je. Aduh. Okay, ramai jawab oksigen. Ada jawab karbon dioksida. Wap air. Wap air. Asap. Okay. So. Tu budak-budak ni dia tak ada ada sebut kentut ke? Ada sebut kentut. Okay. So ada banyak contoh-contoh gas di sekeliling kita sebenarnya. Okay. Ni kalau kait dengan semalam rasa apa rahang ni jam dengan benda betul. Siapa tak sepasang kena penampos lagi. Aduh. Tak pasal-pasal kan. Petua kat kaki semalam kena penampak kan. Okay. Nak betulkan balik rahang. Dah ada pengakuan tu. Saya baru lepas kentut. Aduh. Jujur. Sabar je lah. Jujur. Okay. Kita tengok pula satu demi satu. Apakah sifat pepejal? Okay. Sekejap. Tarik nafas. Saya hilang. Okey, sifat-sifat pepejal yang pertama ialah anda kena tahu ada empat. Okey, mempunyai jisim,
Okey, mempunyai bentuk yang tetap, mempunyai isi padu yang tetap dan juga memenuhi ruang. Kita akan lihat satu persatu ya. Pepejal mempunyai musim. Okey, sebab tu kalau kita timbang bahan pepejal tersebut, kalau jika anda perhatikan dekat gambar rajah ni, gambar buah-buahan. Buah-buahan juga adalah contoh bahan pepejal. So kalau kita menggunakan alat penimbang dan kita timbang buah-buahan tersebut, kita dapati bahawa jarum dekat alat penimbang tu dia akan berubah. Ini menunjukkan bahawa pepejal mempunyai jisim. Ya? Yeah? Sama macam kita lah kalau kita nak timbang berat kita. Okay. Masalahnya tak suka. Dekat alat penimbang tu kan. Okay, dia berubah alat penimbang. Masalahnya cikgu kalau naik atas alat penimbang tu, masalahnya tak berubah-ubah. Itulah juga abang angka dia. Okay? Mengharap berubah ni, kalau saya berubah. Ya, berubah. Berubah dia, berubah tambah ke, berubah turun ke? Sebab tu dia tak suka tu, asyik menambah je. Berbahaya PKP lama-lama ni. Itulah kan. Itu menunjukkan bahawa, tak apa Cikgu Dayah, itu menunjukkan bahawa kita ni pepejal mempunyai jisim. Sebab tu dia bertambah. Kita bila kita makan, dia bertambah kan. Okey, jadi sihat. Okey, seterusnya pepejal mempunyai isi padu yang tetap. Contohnya kan, macam kita ada seketul batu ataupun objek. Yeah, objek ni. Okay. Biasanya kalau kita nak tentukan isi padu satu objek yang tidak mempunyai bentuk yang tetap, kita boleh gunakan kaedah sesaran air. Ini yang kita namakan sebagai kaedah sesaran air. Kita masukkan air ke dalam silinder penyukat. Okay. Contohnya katakanlah kita masuk 50 ml contohnya lah kan. Okay. Okay. Macam tu kalau kat sini 20 lah, kita letak 20. Dua senggatan kan contoh. Dalam bekas ada 20 ml air. So bila kita masukkan objek ni, kita dapati aras air tu meningkat. Meningkat. Okay, dia jadi, contohnya dia jadi 40 ml air. Ini menunjukkan bahawa objek ini ya, mempunyai isi padu. Okay, kalau dia tak ada isi padu, kita masukkan objek ni dalam air, so sepatutnya paras air ni tidak berubah. Tak ada perubahan. Kalau ada perubahan, aras air ini meningkat, ini menunjukkan bahawa objek tersebut mempunyai isi padu. So ini membuktikan bahawa pepejal mempunyai isi padu yang tetap. Okey, seterusnya, pepejal mempunyai bentuk yang tetap. Okey, contohnya ini bentuk kuboid ni kan, kotak. Okey, tak kira lah kamu bawa dia ke mana-mana saja. Okey, objek pepejal ni kamu bawa pergi kotak tu, bawa pergi bercuti ke London ke Paris ke Korea ke, ya, yeah? So bentuk dia tetap, bentuk yang sama. Kalau kamu letak alat, contohnya guli kan, guli tu kalau kamu letak dia dalam gelas, kemudian guli tu kamu letak dia kat dalam mangkuk, bentuk dia tetap sama, tidak akan ada apa-apa perubahan kerana bentuk dia tetap. Ada pelajar yang letak guli dalam mangkuk dengan guli dalam gelas, dia bertukar menjadi bentuk yang lain. Adakah? Tak ada kan? Itu menunjukkan bahawa objek ini pepejal mempunyai bentuk yang tetap. Dia tidak mengikut bentuk bekas kerana pepejal mempunyai bentuk yang tetap. Okey. Selain daripada itu, pepejal sifat dia memenuhi ruang. Okay. Seandainya kita masukkan guli, contohnya guli ni kita masukkan dalam balang ni, so guli ni dia akan memenuhi ruang di dalam bekas tersebut. Itu maksudnya pepejal memenuhi ruang. Okay. Seterusnya, sifat-sifat cecair. Okay. Sifat-sifat cecair ini, sebelum cikgu teruskan kepada sifat-sifat cecair, mungkin kita boleh minta Cikgu Hidayah untuk memberikan kod yang pertama. Silakan Cikgu Hidayah. Okay, ready. Kod pertama kita hari ni, nombor 7. Okay, kod pertama kita hari ini nombor 7. Okay, Cikgu Amida. Okay, so ingat ya, kod yang pertama kita adalah nombor 7. Kita sambung semula kepada
sifat-sifat cecair. Okey? Okey, sifat-sifat cecair yang pertama ialah mempunyai jisim. Dia sama seperti pepejal, mempunyai jisim. Dia mempunyai isi padu yang tetap, sama seperti pepejal. Okey? Tetapi bezanya cecair tidak mempunyai bentuk yang tetap. Ya? Yeah? Dan dia juga memenuhi ruang sama seperti pepejal. Okey, mari kita lihat. Bagaimana cecair mempunyai jisim? So sama juga seperti pepejal, seandainya kita timbang cecair ini di atas alat penimbang, maka dia akan menunjukkan satu bacaan nilai. Okey, ini menunjukkan bahawa cecair juga mempunyai jisim sama seperti pepejal. Okey. Cecair mempunyai isi padu yang tetap. Okey, contohnya, ya, yeah, isi padu air kekal 100 ml apabila kita sukat dia menggunakan alat penyukat yang berbeza. Seandainya kita masuk dalam silinder, 100 ml air masuk dalam silinder penyukat, 100 ml air kita masuk dalam kelalang dan juga kita masuk dalam bika, isi padunya tetap sama. Eh? Ingat, dekat sini isi padu sama. Yang berbeza adalah aras dia. Nampak tak? Aras dia kan? Isi padu dia tetap sama. Tak kira kamu masukkan, kalau 100 ml nak masukkan dalam cawan ke, dalam mangkuk ke, dalam gelas ke, eh, tetap juga 100 ml walaupun di mana-mana anda bawa dia. Itu adalah menunjukkan bahawa cecair mempunyai isi padu yang tetap. Okey, tetapi cecair dia tidak mempunyai bentuk yang tetap kerana cecair ni dia akan berubah bentuknya mengikut bentuk bekas. Yeah? Okey. Cikgu nak tanya murid ni, yang cikgu tunjuk yang cecair warna biru ni, apa nama bekas ni? Okey, apa nama bekas ni? Siapa tahu? Kita panggil apa ni? Okey, ada yang jawab bika. Ada yang jawab kon. Cikgu nampak Aimi, Cik Aimi memberi jawapan yang betul ya. Aditya memberi jawapan yang betul. Ini adalah kelalang kon. Eh, bukan kon tau. Kalau kon yang lain. Kalau kon macam tadi apa? Yang mana bentuk tadi? Kalau kon ini nama dia kon. Ini bentuk kon. Bentuk kon. Bentuk kon. Ya? Yeah? Jangan confuse tau. Pajak kena tahu ni. Bentuk dia. Apakah nama alat-alat radas yang terdapat dalam makmal sayang? Anda perlu tahu ini adalah kelalang kon. Kita namakan dia sebagai kelalang kon. Okey, yang ni pula apa namanya? Okey, ada dua kat sini. Ini pula apa namanya? Alat ini. Bika, ya? Yeah? Ya, yeah, okay, murid bika. Murid jawab bika. Okey, biasa bika murid tahu. Kelalang kon tu ramai yang kadang-kadang tak berapa nak tahu. Okey. Yang ini pula, yang tinggi ni. Ada dua. Yang warna hijau dengan warna kuning ni. Apa nama dia? Okey. Apa nama alat ni? Silinder. Silinder apa? Silinder tu nama bentuk. Sama macam kon tadi. Nama silinder penyukat. Ada yang jawab silinder penyukat tu. Okey. Silinder penyukat. Betul. Okey. Kalau yang ni pula? Yang itu agaknya jarang di sekolah rendah. Tapi rasanya murid sekolah mendengar dia biasa lihat, yeah, kan? Ya, sekolah mendengar biasa ada. Dia lebih kurang macam kelalang. Kelalang apa kita namakan ni? Rasanya. Kelalang apa ni Cikgu Dayak? Kelalang volumetrik kan? Volumetrik. Dia bulat macam ni kan? Okey. Dekat sekolah rendah biasanya kita tak jumpa ni kan? Di sekolah menengah. Okey, nampak tak? Sebab cecair ni dia akan mengikut bentuk bekas. Kalau dalam silinder dia akan ikut bekas silinder. Kalau, bika. Kalau silinder dia akan silinder penyukat, dia akan ikut bekas silinder penyukat. Kalau dia masuk dalam kelalang kon. Dalam silinder penyukat dia akan masuk. Taklah. Kalau yang ni dia akan ikut bekas ni. Kalau bekas tu bulat, dia akan jadi bulat. Kalau bekas tu lonjong, dia akan jadi lonjong. Okay, itu maksudnya cecair dia tidak punya bentuk tetap tetapi dia mengikut bentuk bekas.
Okey, cecair memenuhi ruang. Bila kita letakkan dalam apa-apa saja bekas, cecair itu dia akan memenuhi ruang di dalam setiap bekas. Nampak tak? Botol air mineral. Air mineral yang kita minum tu ada banyak sangat botol apa saiz dia yang kita isi. So cecair itu dia akan memenuhi ruang di dalam bekas. Banyak bentuk kelawak nampak dekat sini kan? Dan kalau kita lihat di sini, kesemuanya mengikut mengikut bentuk bekas. Sebab tu sebenarnya untuk cecair ni, dia ada satu kita kata sifat dia, kita boleh tuang dia. Sebab tu dia boleh ikut bentuk bekas. Okey. Okey, sementara kita lihat dekat sini, kalau awak berasa lihat agak-agak botol yang paling besar ni berapa liter ni? Banyak liter tu. Kan? 10 kot. Berapa liter? Kita biasa yang kecil-kecil ni je kan? Saya rasa yang ini ni yang paling kecil ni cawan. Okey. Okey, sekejap sementara itu. Sementara kita tunggu Cikgu Mida. Maksudnya kita boleh ulang kaji semula kot. Yeah. Yang sifat-sifat pepejal dan cecair yang Cikgu Hidayah dah cakap tadi kan? Okey. Kalau kita nyatakan semula. Tadi kita dah lihat pepejal. Tak, tak lagi. Sifat untuk cecair tadi apa? Cuba nyatakan semula di ruangan chat. Sementara kita tunggu Cikgu Hamidah. Tak yang jawab. Apa dia? Apakah sifat-sifat cecair yang yang Cikgu Hamidah cakap tadi tu? Ada berapa? Empat kan? Okey. Ada yang menjawab memenuhi ruang. Tidak mempunyai bentuk yang tetap. Betul. Okey, mempunyai jisim. Dan lagi satu. Isi padu yang apa tetap. Betul. Betul kan Cikgu Popo? Empat betul. Sifat cecair. Tahniah diucapkan kepada semua yang boleh menjawab tadi. Okey, sementara kita tunggu. Okey, kita sambung sementara apa yang Cikgu Hamidah nyatakan tadi. Okey, tadi kita dah lihat dekat sini cecair memenuhi ruang di dalam bekas. Okey, kita rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Tapi sebelum rehat, Cikgu Sal boleh berikan kita kod yang kedua. Okey, kod kedua hari ini adalah nombor 7. Mana dia 7? Nombor 7. Nombor 7 kita dah berikan 2 kod. Okey, jangan ke mana-mana, kita berehat sebentar. Jumpa anda sebentar lagi. Okey, kita rehat dulu. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Dan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Okey, saya sambung seketika sementara kita menunggu Cikgu Hamidah. Okey, Cikgu Hamidah ada masalah sedikit. Okey. Okey, kita nak lihat pula seterusnya sifat-sifat gas. Kalau tadi kita dah lihat 2 sifat, kan? Sekarang kita lihat sifat yang ketiga. Apa pula sifat gas?
Okay, so kita akan lihat yang pertama, sama seperti pepejal dengan cecair tadi. Okay, untuk sifat gas pun dia masih mempunyai jisim. Okay, seterusnya sifat gas yang kedua, tidak mempunyai isi padu tetap. Okay, saya nak tanya anda, tolong write di ruangan chat. Pepecah dengan cecair tadi ada isi padu tetap tak? Kita lihat. Adakah anda masih ingat peka tak tadi? Salin tak nota tadi? Cikgu Bopo boleh bacakan jawapan murid? Cikgu Daya, mungkin saya boleh, dah boleh sambung eh. Okay. So, Cikgu Amira share slide ke? Nak saya share slide ke ataupun Cikgu Daya sambung je slide? Saya rasa biar Cikgu Daya je yang control slide. Cikgu Midah mungkin boleh baca je. Okey. Takut tadi sini hujan lebat. Minta maaf ya pemirsa semua. Hujan lebat. Tiba-tiba je hujan turun dengan sangat lebat. Tertutup segala signal yang ada. Tu dah kejung walik dah tu. Okey, tak apa, saya get ready kat sini. Kalau apa-apa jadi Cikgu Midah saya cover. Okey. Okey, Cikgu Midah boleh sambung minta tangan kita. Okay. Terima kasih Cikgu Dayah ya. Membantu saya. Nasib baik dah share slide saya siap tadi. Agak kan. Okey, teruskan kepada sifat-sifat gas ya, sama seperti cecair, gas ini mempunyai jisim dan dia tidak mempunyai isi tetapi dia tidak mempunyai isi padu yang tetap. Okey, dan seterusnya dia juga tidak mempunyai bentuk yang tetap dan sifatnya juga memenuhi ruang. Okey, kita lihat satu persatu apa yang kita namakan sebagai sifat gas yang mempunyai jisim. Terusnya cikgu saya. Okey, gas mempunyai jisim. Contohnya kita buat eksperimen balon. Okey, so adakah anda semua pernah tak buat eksperimen balon ni kat sekolah? Cikgu rasa cikgu sempat. Cikgu sempat buat eksperimen kami tiup balon. Main tiup-tiup balon. Kemudian kedua balon tu mesti ditiup dalam saiz yang sama besar. Kita bila kita nak buat eksperimen ni, kita pastikan saiz balon tu adalah dimalarkan. Tetap. Tidak, dia mesti sama. Okay. Kemudian kita ikatkan kalau kamu ada penyangkut baju di rumah. So penyangkut baju tu kan dia ada dua bahagian kiri dengan kanan tu kan. Okay. So anda ikat. Anda ikat balon tersebut menggunakan benang ataupun tali pun boleh, tak ada masalah. Guna saja apa-apa alat yang kamu boleh gunakan untuk mengikat balon tersebut di kedua-dua hujung penyangkut baju tadi. Kalau ada, kadang-kadang ada yang gunakan pembaris panjang pun boleh guna. Pembaris panjang pun boleh guna. Dan bila kita nak mengikat kedua-dua balon tersebut, pastikan benang yang kita gunakan untuk mengikat ni, benang kita gunakan. Tak, pastikan kedudukan awal, sindir penyukan ni mesti sama paras. Sebab kita nak tengok tentang jisim tersebut, pada peringkat awal dia sama. Kemudian kita letak cellophane tape dan salah satu daripada balon ni kita cocok menggunakan jarum. Jadi kubang dia halus saja. Part ni lah yang selalu. Part yang sangat ditunggu. Balon akan pecah. Menjadi seram-seram sejuk. Perasan tak ada setengah murid bila dicucuk dia pejam mata. Bukan setengah murid, cikgu pun sama. Seram dalam situ nak cucuk jarum je seram. Kan. So apa yang berlaku bila cikgu buat eksperimen dengan anak murid cikgu sebelum kita PKP, sempat dah kita belajar di sekolah kan. Dia dah pernah-pernah nak tiup, dah tiup dia elok sekali, tak macam mana cucuk jarum tu pecah. Meletup. Jadi pay banyaklah belon. Yang untuk buat eksperimen ni. Beberapa biji belon untuk kita buat. Tapi eksperimen yang menarik tak, seronok main dengan adik-adik kat rumah. Kita main dengan adik-adik, cakap adik-adik hari ni boleh nak tak kita buat eksperimen nak tengok apa balon ni ada jisim ke tak ada. Okay, kita buat pertandingan, semula-mula sekali pertandingan tiup balon. Saiz dia sama.
Okay. Lepas tu kita kan tengoklah tengok apa jadi, kita biarkan selama lebih kurang 20 ke 30 minit. Kita perhatikan, selepas 20 atau 30 minit kita perhatikan balon tadi, salah satu daripada balon tu dia akan menjadi kecil, lebih kecil daripada balon yang satu lagi. Kenapa balon ni jadi kecil berbanding dengan balon satu lagi? Ha, kenapa? Siapa boleh beri jawapan dekat ruangan chat? Kenapa balon satu, balon kecil, satu balon tu dia jadi kekal je, saiz dia? Call me, Mila cakap, saya dan kawan. Melatah beramai-ramai ya, waktu cikgu letupkan balon. Kalau cikgu dengan cikgu-cikgu sekali melatah. Kalau melatah dia melompat. Kalau cikgu popo dia melatah macam mana tahu? Dia akan melatah. Tapi murid-murid, eksperimen ini sebenarnya wajib anda cuba, sebab kadang-kadang kita akan kata sama je sebab awak tak nampak ada benda yang berada dalam balon tu sebab gas kan? Sebab tu ini sebenarnya membuktikan betul gas ada jisim. Lagi satu cikgu Daya, cikgu Minda, benda ni boleh buat di rumah. Dia tak perlukan alat-alat yang canggih-manggih semua. Beli balon, cari apa kayu ke ataupun hanger. Hanger yang senang kan. Tali ambil benang mok tu, buat. Tengok. Saya habislah benang malam ni, habislah benang mak dia. Cakap, mak tak apa mak, ni nak belajar buat eksperimen. Pagi tadi dah belajar dengan cikgu Minda, nak buktikan betul tak? Jadi ke tak? Ya? Yeah? Okay. Tadi daripada balon tu telah pun terkeluar melalui apa lubang yang kamu cucuk menggunakan jarum tersebut. Okay. Balon kiri tiada gas balon. Okay. Sebenarnya bila kamu tiup, cikgu tanya kamu, bila kamu tiup balon tu agak-agak kamu, apa gas yang ada kat dalam balon tu? Ya, gas apa yang terkumpul tu? Gas apa yang terkumpul? Kebat. Kita pergi kebat sih. Gas apa yang terkumpul? Kamu tiup kan? Adakah dia gas oksigen ataupun dia gas karbon dioksida ke ataupun gas campuran nitrogen ke? Campuran ke? Gas apa? Ada banyak tau sebenarnya gas di sekitar kita ni. Kita bukan ada oksigen saja, ada karbon dioksida saja. Ramai yang sebut karbon dioksida. Adakah hanya karbon dioksida sahaja? Ada yang sebut Petronas. Petronas tu apa? Petronas tu apa, Dik? Ada yang sebut gas helium. Gas asli. Gas asli masuk dalam balon. Weh, meletup. Budak-budak ni kreatif betul. Okay, gas helium ni biasanya kalau kita apa yang dekat pasar malam tu kan, kamu pernah nampak tak yang tu gas yang besar tu untuk dia letakkan dalam balon, itu gas helium. Ya. Yeah? Tapi kalau dalam badan kamu, adakah ada gas helium dalam badan kamu? Tidak, suara akan jadi macam ni tau. Macam ini. Saya akan jadi macam ni. Ya, yeah, itu dia. Cikgu Papa dapat mana gas helium tu? Nak juga? Cikgu Papa simpan gas helium seorang-seorang ya. Bagi itulah pasal. Okey, boleh. Sebenarnya bila kita hembus dalam tu kan, bila kita menghembus nafas, kita membebaskan gas apa? Gas karbon dioksida. Jadi dalam balon ni banyak, ya, banyak. Sebab ingat bila kita menghembus nafas, awak dah belajar untuk tahun 4 kan, lebih banyak gas karbon dioksida daripada gas oksigen kan yang dibebaskan. Okey. Okey, gas helium ni kenapa bila kita isi gas helium balon tu terbang, yang awak tiup tu tak terbang-terbang pun. Kan, sebab ya, sifat dia gas helium lebih ringan daripada gas karbon dioksida. Sebab tu yang helium tu kita nampak dia boleh terbang, okay, terapung di atas. Dia lebih ringan sifat dia. Okay. Ada nampak tu lagi gas beracun. Janganlah pergi letak gas beracun dalam balon tu. Kan? Oh, jangan. Bahaya. Okay. Seterusnya, Cikgu Daya. Pelajar-pelajar kita kadang-kadang
apa pemikiran di otak. Ha, pemikiran di otak. Okey, gas tidak mempunyai isi padu yang tetap. Okey, seterusnya. Ha, contoh kat sini ya. Okey, so bilik pernah nampak tak ini? Apa namanya tu? Siapa boleh namakan? Apakah nama alat yang ditekan itu? Ah, yeah, ini biasanya mak bagi kat baby kan ni. Yeah. Nak bagi ubat. Ada lagi. Kan ada lagi yang makan ubat dalam bekas ni. Ada lagi ke yang yang makan ubat ubat demam dalam bentuk cecair macam ni? Menggunakan alat alat ini. Pincagari syringe. Okey. Okey, pincagari ya, bukan pancagari. Ada sebut pancagari. Pancagari pun ada. asal jangan pancaragam sudahlah. Pancaragam kita kena nyanyi selagu. Nyanyi kita serah kat Cikgu Popo. Sat lagi ya Cikgu Popo dengan suara baik, gas helium. Oi, jangan. Okay, so ini adalah gas ya. Alat ni kita namakan sebagai pincagari. Okay, and then kalau kita letakkan di dalam bekas, kita boleh tekan dia. Maksudnya, gas ni kita boleh mampatkan. Dia boleh dimampatkan. Dia tidak sama seperti pepejal dan juga cecair. Gas boleh dimampatkan dengan mudah kerana dia tidak mempunyai isi padu yang tetap. Okay, seterusnya Cikgu Daya. Murid-murid boleh cuba satu kosong macam ni buat, satu lagi awak letak cecair. Tengok ada perubahannya. Okay. Betul. Okay, seterusnya. Okay, gas tidak mempunyai bentuk yang tetap. Ni biasa kalau kita buat birthday party kan. Kita tiup balon macam-macam bentuk. Kalau balon tu berbentuk hati, so bila kamu tiup dia akan jadi bentuk hati. Kalau balon tu bentuk bintang, kamu tiup masukkan gas tu dia akan jadi bentuk bintang. Kalau balon tu bentuk bulat, dia akan jadi bentuk bulat. Okay, so dia balon gas. Balon ni yang jenis sesuai masukkan gas helium eh? Helium, ya. Kalau nak tiup ni boleh tapi jenuh ke? Okay. Gas tidak memenuhi ruang. Sebab bila apa? Sebab gas tu bila kita tiup-tiup dah lama dia akan macam dalam balon. Kalau kamu biarkan balon dah lama dekat rumah kan? Balon tu dah lama dia jadi apa? Selepas satu hari dia akan kembali mengecil. Kembali mengecil. Dia akan tersebar di sekeliling. Dia tidak memenuhi ruang. Okey, seterusnya Cikgu Daya. Okey, apakah sifat? Ni adalah kesimpulan dia untuk sifat pepejal, cecair dan gas. Kita boleh bandingkan dia dalam bentuk ni. Lagi okay. Senang untuk kita lihat kan lagi dalam senang. Jadual. Okey, dalam bentuk jadual. Pepejal mempunyai bentuk tetap, cecair dengan gas tidak mempunyai bentuk tetap. Kesemua mempunyai jisim, kesemua mempunyai ruang, kesemuanya mempunyai isi padu yang tetap. Kecuali gas, minta maaf ya. Gas tadi tidak mempunyai isi padu yang tetap. Ada pembetulan sikit kat sini. Okey, nampaknya ada soalan daripada Cempaka Adani ni. Dia tanya, kalau guna pam belon yang tekan tu, gas apa yang sebenarnya masuk ke dalam belon? Sebab kalau kita tiup, biasanya memang gas karbon dioksida lah kan? Tapi macam mana pula dengan pam belon tu? Yang jenis tekan tu lah. Pam tu. Jenis pam. Itu soalan kebat ni. Itu bukan guna gas helium ke? Tak. Yang tangan yang kita biasa beli tu. Yang tangan. Pam. Yang bukan ada gas tu. Yang bukan tong tu. Saya pun tak sure lah. Yang ini kita bagikan tugas kepada anak-anak di luar sana. Marilah kita bersama-sama mencarinya di Google. Kita tanya pakcik Google kat situ. Okay. Seterusnya Cikgu Daya. Okay. Seterusnya. Okay, kita masuk kepada tajuk perubahan keadaan jirim bagi air. Sebelum itu, kita boleh bacakan kod yang ketiga. Okay, kod yang ketiga. Di kod yang pertama scan-scan nombor, kod yang kedua scan-scan nombor, maka kod yang ketiga scan-scan nombor.
Orang dah ready. Okay, kod yang ketiga adalah kosong. Kod yang ketiga adalah kosong. Okay, boleh kembali kepada Cikgu Amidah. Okay, kod yang ketiga ialah kosong, kosong, kosong. Okay, kod yang pertama, kedua, jeng, jeng, jeng. Okay, sama ya. Perubahan keadaan jirim bagi air. Okay, air ni dia boleh wujud dalam tiga keadaan. Iaitu air boleh wujud dalam keadaan pepejal, cecair dan juga gas. Ha, itu uniknya air. Okay, uniknya air. So, bila dalam keadaan pepejal, okay, kita nak jadikan dia kepada bentuk cecair. Boleh tak murid-murid nyatakan air dalam bentuk pepejal kita namakan dia apa? Air dalam bentuk pepejal. Apa nama dia? Okay, betul. Ramai jawab, ais. Ketul ais. Ketulan ais. Ais ada yang sebut ais batu, ada yang sebut kan. Dia panggil ais batu dan sebagainya. Okay, kalau air paip, ada jawab air paip tu. Air paip adakah dalam bentuk pepejal? Oh, jenuh kalau air paip keluar pejuk pejal. Kalau mandi. Macam mana nak ambil air semayang? Shower, air paip untuk kau pejal. Ya? Pergi sakit sekolah benjol kepada masing-masing. Tahu kan? Budak-budak ni. Okay, so betul ya, dalam bentuk ais batu. Okay, ais batu ni kita boleh tukarkan dia kepada bentuk cecair melalui proses peleburan, di mana kita boleh panaskan. Maksudnya kita berikan hapa kepada pepejal. Okay, seterusnya cecair ni boleh bertukar menjadi gas. Okay, apakah nama air yang telah bertukar jadi gas? Okay, apa kita nak kita panggil air tu? Air yang dalam bentuk gas tu kita panggil apa? Bukan kentut eh? Kentut tu bukan asal daripada air. Aduh. Air mengaku cikgu gini. Minta maaf lah. Okay, betul. Ramai yang jawab. Wap air. Wap air. Wap air. Betul ya. Air dalam bentuk gas kita namakan dia sebagai wap air. Ya, dia boleh melalui dua cara. Okay. Air tadi. Dia bertukar menjadi gas melalui dua cara. Sama ada melalui pendidihan ataupun penyejatan. Okay, siapa tahu apakah beza di antara pendidihan dan penyejatan? Siapa tahu? Apa beza di antara dengan chat? Okay, apa beza? Cikgu nak tahu ni, tahu tak apa itu beza di antara pendidihan dan penyejatan? Masih menanti jawapan. Pendidihan perlu 100 darjah Celsius. Okay. Muhammad Emir Adam. Sejak suhu bilik, didih suhu tinggi. Okay, ada didih yang jawab. Didih masak, penyejatan kering. Suara terputus-putus, suara siapa? Suara Cikgu Midah ke? Suara Cikgu siapa yang terputus-putus ke? Suara saya terputus-putus ke? Ada masa dia suara Cikgu Midah terputus-putus. Ya, line tak berapa clear sangat hari ni. Okay? Okay, so Cikgu nampak ada yang berikan jawapan yang betul ya. Takat didik. Pendidihan berlaku pada suhu 100 darjah Celsius. Iaitu takat didik air pada suhu 100 darjah Celsius. Tapi penyejatan ni di kawasan yang mempunyai permukaan yang lebih luas, contohnya air lopak, dia akan tersejat, dia bukan terdidih. Kita tak sebut air lopak itu mendidih. Kita sebut air lopak itu menyejat. Penyejatan ni boleh berlaku pada bila-bila masa. Dia tak sama macam pendidihan. Sebarang suhu kan? Yang penting suhu. Betul. Okay, itu beza cuma dia. Cuma penyejatan hanya di permukaan. Kalau pendidihan ni, semua kawasan tu terlibat kan? Betul.
Okey, seterusnya gas ni juga boleh bertukar menjadi cecair. Okey, wap air tadi boleh boleh bertukar menjadi air semula melalui proses kondensasi. Dan cecair ni boleh kembali semula kepada bentuk ais tadi berpejam melalui proses pembekuan. Okey, jadi anda kena faham okey apakah proses-proses yang berlaku semasa perubahan jirim dalam tiga bentuk ini, berpejam, cecair dan juga gas. Okey? Dan ini yang anda kena faham. Slide yang seterusnya. Okey, teruskan je Cikgu Daya, teruskan je. Okey. Okey. So matahari ni sebenarnya merupakan ini adalah penerangan sebenarnya tentang putaran air semula jadi. Di mana kita memperolehi sumber tenaga yang utama, okey, sumber tenaga yang membekalkan haba kepada bumi adalah daripada matahari. Ya, yeah. Haba tu akan diterima yang menyebabkan air di permukaan bumi menjadi panas. Kemudian air ini akan tersejat naik ke udara sebagai wap air. So wap air tadi dia akan terkumpul dekat awan, ya, yeah, terkumpul dan membentuk awan. So seterusnya awan ni dia akan menjadi semakin berat. Bila dah banyak wap air tu dia jadi makin lama makin berat, okay, di mana apabila wap air tu saling bergabung. Dan dalam satu tempoh masa yang lama, satu tempoh masa, okay, awan tu dia akan untuk wap air. So dia akan terkondensasi menjadi hujan. Proses ini yang kita namakan sebagai kitaran air. Kamu kena faham konsep kitaran air ni. Dia bermula daripada proses penyejatan air ke udara, ya. Tak kira lah air daripada mana, daripada tasik ke kolam ke laut ke sungai ke, dia akan tersejat, dia akan naik sebagai wap air. Okey, lepas tu wap air tu dia akan kumpul jadi awan, okey, bila dah berat, lepas tu dia akan terkondensasi dan membentuk hujan. Itulah kita namakan sebagai kitaran air semula jadi. Kalau anda nak lihat lebih detail berkenaan dengan kitaran air semula jadi ni, anda boleh perhatikan cari video dekat cikgu punya channel cikgu ni. Cikgu ada buat video khas untuk kitaran air semula jadi. Anda akan lebih faham di situ. Okay. Seterusnya Cikgu Daya. Okay. Ini dia rupa kitaran air semula jadi yang cikgu terangkan tadi. Ya. Daripada air kolam, air sungai, semua ni daripada mana. Okay, seterusnya Cikgu Daya, adakah sampai masa kita untuk quizzes? Masa untuk quizzes. Okay, masa untuk quizzes dan Cikgu akan bagi seperti biasa link untuk masuk quizzes. Kita masuk quizzes dulu ya. Okay, so Cikgu Daya mungkin boleh stop sharing sebab saya nak share untuk quizzes pula. Harap-harap hujan, nampaknya hujan dah berhenti. Okay, jangan naikkan dulu ya. Saya dah share nanti baru naikkan. So, semua orang dah nampak kod dia? 441819. Cikgu Daya boleh nampak tak share screen? Ya, nampak. 441819. Okey, murid-murid boleh masuk ke ke dalam link yang telah diberikan dan masukkan kod ni. Okey. Okey, ya. Yeah. Telah ramai menantikan Cikgu Popo. Dari Daya tu Cikgu Daya dah dulu. Ha? Cikgu Daya cuma sekali ke? Tak. Saya tak boleh handphone saya. Saya baca chat kat sini. Sekejap ya, kita try masuk. Kena ada ambil nama saya. Oi, ada yang pakai CP3 ni. Siapa CP3 ni? Ramboi. Kamera telah kesan. Saya nak pakai CP4 lah. Ni CP mana?
Ada banyak CP. Tiga. Yang mana satu? Yang mana satu kan cikgu Popo? Ha, yang mana satu tu? Cuba teka. Kuang, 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 kuang. Okay, 69 orang nampaknya. 70. Ada lagi tak nak join? Okay, 73 orang. 74, 75, 76. Wah. Okay. 79 dah. Kod dia 441, 819. Ada yang tanya kod dia. 441, 819. Ada dekat paparan skrin. Okay, masih lagi ada yang masuk. Di sotest tengah berdebar tu. Adakah dia kekang juara ni? Tengah berdebar tu. CP tu Cikgu Popo kan? Banyak sangat dah CP. Tak tahu yang mana satu Cikgu Popo. Aduh. Ampun ni sabar lah. Pakailah nama sendiri. Ini tiru ni. Aduh. Okay, 95. Ada lagi tak nak masuk ni? Sebelum kita mula. Dia masuk 96, 97. Cukup 100 jalan. Okey, cukup 100 jalan ya. Tengok-tengok dekat 97 je. 98. Lagi 2 orang. 99. Okey, satu lagi. Come on. 100. Okey, kita mula. Oi, berdebar ni. Kami berada di atas sekarang ni. Masih kesipi berada di atas sekali ni. Ini hanya kedua bawah kisah yang tengah ketiga. Aku tak tanda tempat. Kita potong laser pasti dah di tangan ketiga sekarang ni. Bawah sengit nampaknya persaingan. CP tu nak membetul, nak menyatakan memang dia betul CP lah tu sampai dua kali ulangan. Okay, ada yang tanya macam mana nak masuk. Okay, masuk je link Quizizz dan masukkan nombor yang telah diberikan tadi. Thank you.
Ini ada hampir siap kan. Bagi masa dah 5 minit ya. Lepas 5 minit cikgu akan end. Okay, lepas 5 minit cikgu akan end di sini. Okay, buat masa ini Syed Akhil Irsyad berada di tiga yang pertama. Jadi 4 minit. Lagi 4 minit. Okay. Macam ni berada tanda kedua. 4 minit lagi. Darwish, Pak Darwish. Yang mana tak buka cikgu popo. Dia yang hu-hu-hu ni adalah cikgu popo. Tahu cikgu popo ke tidak, tengok tangan cikgu popo dia masih menaik tak? Ada. Wah. Ada. Tangan yang pertama sini. Wah, suara-suara ini turun naik. Adakah ini ratu kuisis kita? Mengatakan kejuaraan ratu kuisis kita pada hari ini. Tak nampak tangan cikgu popo. Nampak semua sedang mencari. Adakah cikgu popo masih menaik? Okay. Popo ada tangan ke tidak? Cepatkan. Dia boleh goyang kepala je. Lagi 2 minit, lagi 2 minit. 2 minit lagi sikit eh. Masih yang belum siap lagi 2 minit. Dia memang baguslah budak-budak ni. Bagus. Dia fokus. CP3 tu siapa tu? CP3, CP4, CP. CP-CP lagi nak betul dia kata. Hei, ini siapa pulak? Hei. Ah, kena ni cikgu popo ni. Ah, cikgu dah tak boleh buat ni lah. Aduh. Dia panggil, dia panggil cikgu lepas sekali ni popo. Kena sebelah ke dua belah tu? Aduh. Banyak sangat gelap lagi. Kenapa? Okay, lagi beberapa saat sebelum cikgu endkan cikgu ini. Bukan. Maksudnya bukan, itu teruk sangat nama ni. Lagi amboi nampal kantoi ke cikgu popo. Okey. Wah, setakat ini Shotei Suari masih selesa di atas.
Yeah. Okay, dah habis masa. Queen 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 Cikgu Hidayah pula besok. Okay, boleh ready quizzes esok? Kita akan main quizzes lah lagi. Ah, kita hat-trick 3 hari quizzes. Betul. Okay. Sebelum kita akhiri kelas kita, kali ini kita berikan kod yang keempat. Yeah, kod yang keempat. Dengar betul-betul. Kod yang pertama ialah CP. Kod kedua, CP-CP. Kod yang ketiga, CP. Kod keempat dah. Kejung. Kejung lah ni. Aduh. Sakit pipi. Okay, kod yang keempat ialah nombor satu. Kod yang keempat ialah nombor satu. Dia yang ada pertama. C je. Sahaja, P dia tak ada. Dia tak ada. Nombor satu. Okay, nombor satu. So, lengkaplah empat kod yang anda akan gunakan untuk claim kredit, claim kredit IU. Di mana selepas ini, Cikgu Popo akan sharekan link untuk, kamu ada dua borang untuk kamu claim Yang pertama ialah borang untuk link sijil. Okay, saya seperti biasa. Sekarang, link sijil ni, kod akses ni adalah apa dia Cikgu Daya? Kod akses untuk link sijil? Hashtag kelas IU EDD. Semua huruf besar. Okay. Okay, dan untuk satu lagi borang ialah CP. Pastikan anda masukkan kod yang betul untuk claim kredit IU. Kalau anda masukkan kod yang salah dan anda kena masukkan juga anda punya ID EDD tu dengan betul anda punya ID icon EDD tu. Kalau anda salah masuk ID tu, kod ID tu, nanti kredit tu akan masuk kepada orang lain. Perhatikan betul-betul Okay, masukkan borang saya, tu. Saya nak bagi saya punya kod lah. Biar masuk kod tempat saya. Boleh tak kredit tu? Baik Cikgu Mida bagi. Ataupun kita share-share lah. So anda boleh gunakan kredit IU tersebut untuk claim macam-macam hadiah. Tadi kan anda nampak masa dalam iklan tadi. Ada apa headphone macam Cikgu Daya pakai tu. Okay, akan coming soon mungkin. Coming soon bagi cikgu Chen. Okay, rasanya kita serahkan kembali kepada Cikgu Hidayah. Itu saja daripada saya. Okay, terima kasih pada Cikgu Amida. Kelas hari ini saya rasa sangat-sangat menghiburkan. Saya pun krem ni kejap lagi kan. Ada pula tersangkut pipi kan. Okay, baiklah pada murid-murid semua. Setakat inilah siaran langsung daripada kita, daripada Panitia Sains pagi ini. Jangan lupa esok bersama saya. Esok kita beralih. Dua hari kita jam 9.30 pagi. Esok kita akan bersiaran pukul 2 petang. Okay, kita akan sambung dan tutup terus tajuk elektrik. Okay, sebelum berpisah, cikgu ucapkan banyak-banyak terima kasih lagi kepada semua yang hadir. Terima kasih juga kepada presenter kita, Cikgu Mida, Cikgu Sal, Cikgu Popo. Saya rasa banyak yang murid dapat hari ni, dan yang pastinya saya rasa hari ni kelas-kelas kita sangat santai. Kan? Tapi pastikan anda dapat sesuatu. Ingat, dalam anda mengejar klaim kredit anda, tujuan utama kita masih pada belajar. Klaim adalah bonus untuk anda.
Jangan lupa subscribe. Okay, channel kami berempat. Datanglah. Selain daripada kami, ada banyak lagi dekat bawah tu. Boleh tengok dekat ruangan description. Semua channel cikgu-cikgu sains yang ada. Okay, untuk hari ini, empat orang ni berada. Esok, saya akan ditemani lagi oleh Cikgu Hamidah. Esok ada lagi dua orang cikgu. So kita akan bersama lagi esok. Pastikan jangan lupa temu janji kita esok pukul 2 petang. Okey, cikgu berharap kamu ajaklah esok lebih ramai rakan-rakan yang join. Okey, itu sahaja daripada kami. Terima kasih semua. Sekian seadanya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bye semua. Assalamualaikum. Berikutan pengumuman penutupan sekolah sehingga akhir persekolahan. Pengajaran dan pembelajaran secara home-based learning tetap diteruskan. Oleh itu, kami di Akademi YouTuber menyediakan tuition online percuma pertama di Malaysia dari prasekolah hinggalah ke sekolah menengah dengan kerjasama eDidik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Kenapa bayar jika anda boleh dapat percuma? Bermula percuma, selamanya akan percuma. Manfaatkan peluang yang ada. Jangan tunggu lagi, sertailah sekarang. Untuk maklumat lanjut, layari www.academyyoutuber.com. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.